Ma? Apa kono aja? Iyalah, Mak. Ya. Ja. Oh, ja. Mana pula boy budak tuah ni? Sonyap yo. Siaplah jang oi. Kobau tu tak bagi makan lagi. Batu kike jambatan bosi. Gulai udang sebelango. Cuba mak fikir dalam hati. Ayo ni bujang tiga lai. Tiga kosong lai. Iyo. Terima kasih. Terima kasih.